Kementerian Komunikasi dan Multimedia telah mengenal pasti identiti dua individu yang didakwa menghina Nabi Muhammad SAW melalui laman sosial Facebook dan menyerahkan kepada polis untuk tindakan lanjut. Menterinya Datuk Seri Ahmad Syabri Cik berkata kementerian itu memandang serius kes penyalahgunaan internet di negara ini, terutama membabitkan penyebaran fitnah dan hasutan yang boleh menimbulkan keresahan dan kemarahan rakyat. Beliau mengingatkan setiap pengguna internet di negara ini bahawa mereka tidak akan terlepas dari undang-undang, walaupun perlakuan atau penyertaan mereka di laman media sosial seperti Facebook, Twitter dan blog itu adalah atas dasar peribadi kerana ianya boleh mencetus provokasi di negara ini. Kemarin, dua akaun Facebook menggunakan nama Calvin Ghani dan Rakyat Anarki mencetuskan kemarahan umat Islam di negara ini apabila memaparkan kenyataan menghina Nabi. Beliau yang ditemui selepas merasmikan jamuan rakyat di Felda Neram 1 juga berkata kecanggihan teknologi membolehkan individu terbabit dikesan pihak berkuasa seperti kes-kes sebelum ini, termasuk yang menghina Yang di-Pertuan Agong. Layari www.amrnetwork.my/tv untuk berita lanjut. Sekian berita AMR.